Berita Al-Hijrah 5 Muharram 24 Ogos. Jimat 200 juta ringgit jika nilai kebocoran dapat dikutip semula. Tidak jadi pinjam ahlong, mangsa pula jadi keldai akaun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah malam ini bersama saya, Al-Muhsin Muhammad Noor. Kira-kira RM200 -kira juta ringgit dapat dijimatkan jika nilai kebocoran hasil laporan Ketua Audit Negara tahun 2019 dapat dikutip semula. Ketua Audit Negara Datuk Ni Azman Nik Abdul Majid berkata kebanyakan kes kebocoran tersebut berpunca daripada ketidakpatuhan undang-undang dan peraturan kewangan yang melibatkan kementerian, jabatan dan syarikat kerajaan yang terlibat. Penjimatan itu dah sekitar RM200 juta. Ya, lebih kurang 200 juta lagi Kita tak calculate betul-betul lagi Tapi roughly about 200 million lah Yang boleh dipukit balik lah Dari segi, dari segi yang apa ni Dari segi uh, Kebocoran pada kerajaan Mula-mula sekali kita tengok patuh ke tidak Jadi bila tak patuh tu Oh kita tengok berlaku pembaziran Ya terbayar, Terlebih bayar uh, Pemborosan yang tak perlu Laporan ketua audit itu merangkumi pengauditan pematuhan kementerian dan jabatan persekutuan dan pengurusan syarikat kerajaan persekutuan. Susulan itu, 23 show telah dikemukakan terhadap kementerian dan jabatan manakala 50 show terhadap syarikat kerajaan persekutuan untuk memperbaiki kelemahan yang dilaporkan. Ia setelah mengenal pasti elemen pembaziran, pemborosan, penyelewengan dan ketirisan wang awam dalam pengauditan tersebut. Beliau berkata demikian pada sidang media pembentangan laporan Ketua Audit Negara tahun 2019 siri 1 di Putrajaya hari ini. Hasil audit tersebut, Polis Diraja Malaysia PDRM dikesan membuat lebihan bayaran bagi penyelenggaraan bulanan helikopter sebanyak RM105,875 bagi tempoh 19 bulan walaupun ia tidak diguna lebih 6 bulan. Terut dikesan, ialah lebihan bayaran tuntutan cukai barang dan perkhidmatan GST yang dibuat Jabatan Kastam Diraja Malaysia sebanyak 43.8 juta ringgit selain 50.46 juta ringgit duti import alkohol yang tidak dikutip. Selain itu TH Hotel and Residence Senangorhat juga dikenal pasti mengalami tunggakan hutang yang belum dikutip melebihi 3 bulan sebanyak 204,427 ringgit dan kadar pengisian bilik penginapan yang tidak cekap. Kementerian Pertahanan pula dilaporkan tetap menerima sembilan kenderaan pengangkut berperisai APC bagi kegunaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB walaupun kenderaan itu tidak mengikut spesifikasi. Ia menyebabkan pulangan bayaran yang diterima sebanyak 2.03 juta ringgit sahaja berbanding 4.25 juta ringgit mengikut perjanjian asal. Dalam laporan Ketua Audit Negara bagi tahun 2019 bagi Siri 1 Pengurusan Syarikat Kerajaan Persekutuan yang melibatkan 9 syarikat meliputi TH Hotel and Residence Nam Berhad, Amanah Raya Berhad, Small Medium Enterprise Development Bank Malaysia Berhad, Teknologi Park Malaysia Corporation Nam Berhad, Uda Holdings Berhad, CIDB E-Construct Services Sinan Berhad, Talent Corporation Malaysia Berhad, Malaysia Industry Government Group for High Technology dan National Institute of Biotechnology Malaysia. Bijak berbelanja dan wajib simpan duit. Itu antara pesanan Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM, Datuk Nazim Johan berikutan masih ada individu yang memilih ahlong sebagai jalan pintas membuat pinjaman wang. Kewujudan perkhidmatan pinjaman wang yang diwar-warkan juga menerusi menerusi Facebook juga menjadikan pengguna tewas dengan tawaran berkenaan. Kita pun bersalah. Maknanya semuanya bersalah. Pasal kita apa yang kita telah buat? ...untuk kita, untuk masyarakat kita. Contohnya, kena jaga-jaga belanja, kena simpan duit, kena ada networking. Ini kadang-kadang cuba yang nak pinjam RM300 pun kena cari alur. Tak ke sedara mara? Itu mungkinlah dulu, dulu pinjam sedara pun tak bayar lagi. Mungkin juga. Maknanya kita pun tidak didik diri kita dengan bertanggungjawab. Tambahnya, kes mangsa yang terpengaruh dengan strategi pinjaman wang haram... ...melalui media sosial seperti Facebook dan laman web telah lama berleluasa malah masih berlaku sehingga kini dan meningkat ketika negara berdepan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sementara itu, saya sempat menemui mangsa sindiket Ahlong yang hanya mahu dikenali sebagai Abu. Dia berkata dirinya pernah terpengaruh dengan pinjaman Ahlong melalui sebuah laman web di Facebooknya empat tahun lalu. Katanya, pinjaman tanpa penjamin, kadar faedah rendah antara ayat yang membuatkan dia tertarik untuk melakukan pinjaman. Walaupun dia sempat membatalkan pinjaman yang ingin dibuat, namun dia masih menjadi mangsa kedai akaun pihak terbabit kerana telah menyerahkan kad bank miliknya. Cuma kesilapan saya, saya tak ambil. Saya tidak uh, membatalkan akaun bank saya tu. Dan sebab yalah, pada masa itu memang tak ada lagi apa isu-isu kes kedai akaun, new akaun skema. jadi saya uh, biarkanlah uh, akaun tu pada diorang. Uh, saya ingat dalam 2-3 bulan selepas tu saya dibunuh oleh anggota polis. Uh, saya dengar polis untuk beri kerjasama kepada polis. Uh, menurut laporan polis, dalam akaun saya tu ada berlaku transaksi yang sangat besar lah. Anggaran lebih kurang dalam 60 hingga 70 ribu. Sehingga kini katanya, dia masih dalam proses pendakwaan di mahkamah. Sementara itu, menurut penganalisis jenayah Datuk Sri Akbar Satar ketika dihubungi berkata, selain kehidupan segelintir peminjam yang terdesak dan untuk tujuan berniaga, meminjam wang haram untuk tujuan bermewah-mewah antara faktor kebanyakan peminjam dalam pada itu beliau turut mengingatkan orang ramai untuk tidak terlibat dengan sindiket berkenaan dan menggalakkan orang ramai untuk bijak menyimpan dan bagi tujuan perniagaan pula katanya meminjam daripada mana-mana institusi kewangan adalah lebih baik meskipun ia mengambil masa yang lama. Suspek lelaki berusia 27 tahun direman tiga hari bermula semalam bagi membantu siasatan berhubung kemalangan maut melibatkan tiga individu di Jalan Mambau, Port berhadapan Surau Al-Mukarrabin, Kampung Mambau. Perintah reman itu dikeluarkan penolong pendaftar mahkamah magistrat Seremban, Mas Azmimin Ahmad. Dalam kemalangan Sabtu lalu, tiga individu maut dalam kejadian tersebut melibatkan pasangan suami isteri K. Tamu Taran, 44 tahun dan S. Ramadevi, 38 tahun dan pejalan kaki Nuraniza Muhammad Amin, 42 tahun. Memetik sinar harian Ketua Polis Daerah Seremban Asisten Komisioner Muhammad Said Ibrahim berkata tangkapan tidak dibuat terhadap bapa suspek namun kertas siasatan dibuka terhadapnya di bawah Seksyen 182 Kanun Kesiksaan dan akan mendapatkan perintah penyiasatan OTI daripada Timbalan Pendakwa Raya. Terdahulu suspek ditahan pada hari sama selepas didapati memandu kenderaan berkenaan. Seorang warga Rohingya yang merupakan pemegang kad Pesuruhjaya Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR didakwa di Mahkamah Session Alustar atas pertuduhan memberi rasuah sebanyak RM7,000 kepada pegawai maritim Julai lalu. Ia sebagai dorongan untuk tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap penyeludupan 25 pendatang asing tanpa izin parti warga Rohingya menerusi jalan laut tertuduh Muhammad Syabu Muhammad Husin 35 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Mengikut pertuduhan Muhammad Syabu bersama seorang individu lain Kalam Soyud Alam memberi suapan sebanyak RM7,000 kepada pegawai kanan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Kedah Perlis Muhammad Faizal Ahmad di sebuah restoran Fatirah Tom Yam dan Seafood di Padang Mat Sirat Langkawi pada jam 1 pagi 21 Julai lalu. Kesalahan itu dibuat mengikut Akta Immigration 1959-63 Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atipsom 2007. Tertuduh yang bekerja sebagai penjual makanan ringan dan buah-buahan dituduh mengikut Seksyen 16 Kurungan B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 yang jika sabit kesalahan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kurungan 1 Akta Sama. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara tidak melebihi 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM15,000 dengan dua penjamin dan perlu melaporkan diri di pejabat SPRM dua kali seminggu. Mahkamah menetapkan 27 September ini sebagai tarikh sebutan semula kes. Seorang tekong warga Indonesia maut selepas terkena tembakan ketika cuba menyeludup 949 ekor burung murai batu dan kampung awal pagi tadi. Dalam kejadian antara 1.30 hingga 2.15 pagi itu, sebuah bot peronda APMM sedang membuat rondaan sebelum terserempak dengan dua buah bot pancung dalam keadaan mencurigakan di Tanjung Kelesa, Bandar Penawar. Pengarah Maritim Negeri Johor Laksmana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, bot pertama yang ditahan menemukan dua lelaki warga tempatan manakala bot kedua menemukan tiga lelaki warga Indonesia, kesemuanya berusia antara 40 hingga 62 tahun. Pemeriksaan ke atas bot pertama menemukan 90 bakul berisi 949 ekor burung murai batu dan kampung bernilai kira-kira RM27,000. -kira Memang ada subahatlah. Subahat antar uh, penyeludup dari uh, Malaysia dan juga dari uh, Indonesia. Uh, boot yang pertama tu dia nak hantar kepada penyeludup daripada Indonesia. Maknanya kita nak uh, penyeludup ni cuba membawa keluar burung ni daripada daripada Malaysia untuk dihantar ke Indonesia. Kesemua rampasan dibawa ke jeti Zon Maritim Tanjung Sedili untuk tindakan selanjutnya di bawah Seksyen 60-2 Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010. Ia merupakan cubaan kedua meluduk burung murai yang berjaya dipatahkan agensi berkenaan di Johor. Cubaan seludup lebih 26 tan ayam sejuk beku ke Malaysia gagal selepas kontainer yang membawa muatan itu dikesan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Negeri Perlis pagi tadi. Pemandu lori berkenaan turut cuba memperdaya pegawai Makis dengan mengemukakan dokumen sijil kesihatan dari Thailand yang tidak tepat dan mengelirukan. Menurut pengarah Makis Negeri Perlis, Muhammad Arshad Arafin, hasil pemeriksaan mendapati 26 tan ayam sejuk buku itu dianggarkan bernilai RM170,000 hari itu, pemandu lori bersama rampasan ayam sejuk buku tersebut ditahan untuk tindakan lanjut. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 13 Akta Perkhidmatan Korentin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728, di mana jika sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi dua tahun atau keduanya sekali. 145 bilion ringgit untuk langkah sementara pembiayaan COVID-19. Alhamdulillah bertemu lagi. Rang undang-undang RUU langkah-langkah sementara bagi pembiayaan kerajaan penyakit coronavirus COVID-19 2020 diluluskan selepas mendapat sokongan undian suara di Dewan Rakyat hari ini. Kelulusan itu memperuntukkan perbekalan tambahan sebanyak RM45 bilion ringgit untuk disalurkan ke kumpulan wang COVID-19. Tadi dia, bila kata-kata setuju, semua kata setuju. Bila kata tak bersetuju, tidak ada orang kata tak bersetuju. Ia diluluskan selepas dibaca kali ketiga di Dewan Rakyat. Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz menjelaskan tarikh kuat kuasa akta berkenaan bermula 27 Februari lalu hingga 31 Disember 2022. Ia adalah langkah sementara dan akan kembali kepada had 55% KDNK pada tahun 2023. Datuk Tengku Zarful berkata, pakej rangsangan ekonomi negara yang dilaksanakan kerajaan adalah daripada pinjaman domestik kerana negara mempunyai tahap kecairan kewangan yang mencukupi sekitar 146 bilion ringgit, sekaligus merendahkan risiko pertukaran mata wang asing. Jadi, kes baharu dalam kluster tawar dilaporkan hari ini. Hasil saringan terhadap 3436 kontak rapat yang dibuat di Kedah dan Pulau Pinang setakat hari ini mendapati 65 daripadanya positif bagaimanapun saringan kontak rapat dan aktiviti lapangan tetap diteruskan Sementara itu di Perak, saringan daripada kluster tersebut kekal 11 orang dan kesemuanya adalah negatif. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataannya memaklumkan sebanyak 7 kes baharu dilaporkan hari ini menjadikan kes keboleh jangkitan COVID-19 adalah 184 kes. Ia melibatkan 5 kes penularan dalam negara dan 2 kes import. Mufti Perak Tan Sri Dr Harusani Zakaria yang dimasukkan ke sebuah hospital swasta di Ipoh pagi semalam akibat serangan strok dilaporkan bertambah baik. Ilmuan agama itu mula menunjukkan respon positif petang semalam selepas dirawat di unit rawatan rapi ICU. Keadaannya uh, agak teruk semalam tapi uh, telah beransur uh, baik dan uh, hingga hari ini nampaknya uh, Tan Sri dah bertambah responsiflah daripada semalam dan boleh juga uh, sekarang ni respon pada soalan-soalan simple soalan yang kita uh, tanya dan juga boleh bercakap beberapa uh, perkataan uh, dan ada uh, reaksi emosi dia alhamdulillah tambah beliau Tan Sri Harusani mengalami kesukaran untuk bercakap semalam dan lemah pada bahagian badan sebelah kanan Tan Sri Harusani akan ditempatkan di 1 ICU dalam tempoh 2 hingga 3 hari lagi sebelum dipindahkan ke wad biasa untuk rawatan lanjut sementara itu exco agama dan penerangan negeri Muhammad Akmal Kamarudin berkata Jabatan Agama Islam Perak akan mengeluarkan pekeliling kepada semua masjid di negeri itu untuk menganjurkan solat hajat dan bacaan yasin cuma kita boleh mohon kepada seluruh rakyat Perak dan negara ini dapat mendoakan supaya Tan Sri kembali pulih seperti sedia kala kerana khidmat baktinya masih diperlukan dengan jasanya yang begitu besar terhadap ummah Pagi semalam, Tan Sri Harusani dikejarkan ke hospital selepas mengalami strok di rumahnya selepas solat subuh. Harusani, 81 tahun, dilantik sebagai mufti perak bermula tahun 1985 sehingga kini dan memegang pelbagai jawatan di peringkat negeri maupun pusat. Kaedah dakwah yang kreatif dan bijaksana mampu menarik perhatian golongan sasa dengan lebih berkesan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, usaha agensi agama seperti Yayasan Dakwah Islamia Malaysia, Yadim, dalam menganjurkan acara konvoi bermotosikal dilihat mampu memberi kesan positif khususnya kepada generasi muda. Usaha seperti ini dengan berkonvoi, kita nak zahirkan bahawa agensi agama seperti Yadim boleh memainkan peranan yang besar, yang mungkin memberi kesan kepada remaja-remaja, pemuda-pemuda dan orang-orang muda tak kala mereka melihat konvoi-konvoi yang datang kepada kampung halaman mereka dan desa mereka sekurang-kurangnya berlaku satu interaksi dan muamalah dakwah yang akan memberi kesan yang cukup baik insya-Allah Datuk Dr. Zulkifli ditemui selepas menyempurnakan pelepasan 20 peserta konvoi motosikal di perkarangan kompleks Pusat Islam pagi tadi. Mereka akan mengunjungi tiga kampung orang asli di Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang menerusi program semarak dakwah sempena bulan kemerdekaan 2020. Antara pengisian lain termasuklah street dakwah, sesi kaunseling, kesedaran kesihatan, santai anak muda, tahsin Al-Quran dan bina insan. Turut hadir dalam pelepasan konvoi berkenaan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ahmad Marzuki Syahri dan yang dipertua Yadim Nasruddin Hassan. Unjam atau lebih dikenali sebagai tukun tiruan tempatan antara inisiatif untuk meningkatkan hasil tangkapan ikan sekaligus membantu pendapatan nelayan. Peralatan yang diperbuat daripada konkrit, pelampung dan pelbagai jenis daun seperti daun kelapa, daun nipah dan daun bulih itu menelan kos sehingga RM540 bagi satu unjam. Di perairan Marang Terengganu hari ini, sebanyak 35 unjam dilabuhkan dalam jarak 5 batu nautika daripada pantai. Sejak awal Januari 2020, sebanyak 210 unjam sudah dilabuhkan di lima lokasi di perairan negeri tersebut dengan melibatkan 150 nelayan yang berdaftar dengan My Community Perikanan MyKP. Sepanjang uh, tahun ini, kita telah berjaya dengan kerjasama Jabatan Perikanan dan juga kerajaan negeri melabuhkan unjang sebanyak 210 buah unjang lah. Alhamdulillah. Dan unjang-unjang ini akan memberikan impak kepada nelayan-nelayan di semua tempat yang kita labuh insyaAllah. Tambah beliau, Kerajaan Negeri Terengganu memperuntukkan RM100,000 manakala Kerajaan Persekutuan pula RM100,000 bagi tujuan berkenaan. Ia dibuat sebagai inisiatif meningkatkan pendapatan nelayan darat dan pantai seterusnya membasmi kemiskinan dalam kalangan nelayan. Antara kawasan yang terlibat sebelum ini ialah perairan Mengabang telipot, Kuala Kemaman, Cendering, Kuala Ibai dan Perairan Mercang. Maghribi tetap pendirian tolak hubungan dengan Israel. Alhamdulillah bertemu lagi. Jika beberapa negara Arab lain mengikut jejak langkah UAE menyertai langkah pelan damai dengan Israel, namun tidak bagi Maghribi. Menurut Perdana Menterinya Saad Din Al Ottomani, pihaknya menolak sebarang normalisasi hubungan dengan negara haram Zionis. Memetik laporan Reuters, Elotmani berkata Maghribi sesekali tidak akan menyertai langkah tersebut kerana ia akan mendorong Israel melakukan sewenang-wenangnya dalam melanggar hak rakyat Palestin. Perkara itu disuarakan di hadapan Parti Islam PJD semalam menjelang lawatan penasihat kanan White House yang juga menantu Presiden Donald Trump, Jared Kushner ke wilayah itu selepas UAE dan Israel memeterai perjanjian damai kedua-dua pihak. Amerika Syarikat merupakan negara penaja kepada normalisasi hubungan amiriyah Arab Bersatu dengan negara haram Zionis yang diumumkan dua minggu lepas. Maghribi kekal menyokong penyelesaian dua pihak dengan mengiktiraf Baitul Maqdis Timur sebagai ibu negara Palestin. Rabat pernah menjalin hubungan dengan Israel pada 1993 selepas perjanjian damai Zionis dengan Palestin dicapai, namun memutuskannya pada tahun 2000 selepas kebangkitan rakyat Palestin. Letupan paip gas Arab (AGP) yang menyebabkan bekalan elektrik terputus di seluruh Syria berkemungkinan serangan pengganas. Setakat ini, tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Menurut Menteri Minyak dan Sumber Mineral Ali Ghanim daripada laporan awal letupan itu menunjukkan ia merupakan akibat daripada serangan kumpulan militan. Video yang dimuat naik di saluran TV Iqbar yang menunjukkan api besar disusuli letupan itu berlaku di Bandar Ad-Dumair dan Adra di bahagian barat laut Damsyik. APG menyalurkan tenaga kepada stesen jana kuasa di selatan negara itu. Menteri Tenaga Syria dalam pada itu memaklumkan ketika ini sumber elektrik mula pulih secara beransur-ansur di wilayah-wilayah terlibat. Pada 2013, kebanyakan lokasi di Syria terputus bekalan elektrik selepas kumpulan pemberontak meletupkan saluran pipe gas dalam Perang Saudara. Sistem APG dibina untuk mengimport gas dari Mesir ke Jordan dan Syria serta Lubnan. Angka kematian akibat banjir kilat di utara Turki meningkat kepada tujuh orang. Kejadian itu turut menyebabkan jalan-jalan utama dilimpahi air dan serpihan sampah. Melalui footage drone yang dimuat naik oleh Yayasan Bantuan Kemanusiaan menunjukkan berlaku kerosakan teruk akibat hujan lebat sejak beberapa hari lalu. Banjir turut mengheret lumpur dan serpihan serta kenderaan ke jalanan. Selepas hujan berhenti, penduduk dan pasukan penyelamat bertungkus lumus membersihkan penghubung-penghubung utama bagi mengelak terputus hubungan. Difahamkan tiada akses jalan ke daerah Giresun kerana jalan utama sudah terhalang selepas air melimpah. 157 orang berjaya diselamatkan dan lebih 1000 anggota penyelamat membantu dalam operasi berkenaan. Ketika ini usaha membuka 83 jalan sedang dilakukan dan agensi pengurusan bencana dan kecemasan Turki memperuntukkan 9 juta lira dana kecemasan ke wilayah Laut Hitam itu. Sekian berita Al-Hijrah, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.